Baik, assalamualaikum ya, salam sejahtera, salam kuasa ketiga. <coughs> Jadi ada lagi satu pendedahan mengejut dan amaran oleh Wan Saiful. <coughs> dan ini bukannya tanda keretakan tunggun apa tunggu nak belah apa kan. Ini sebenarnya adalah aa, perikatan nasional dan bersatu sudah jatuh. Cuma uh, sama ada awak terima hakikat ini ataupun awak masih dalam fasa penafian. So, jika audio jelas, boleh tolong maklumkan di ruang komen, share ramai-ramai dan sertai telegram saya, Regi Jesse Ritaudin. Dan jika anda menonton di YouTube, saya letak link telegram di ruang komen. Anda klik dan anda join. Ya. Baik. Perikatan nasional bukannya akan jatuh akan rebah akan belah. Perikatan Nasional sudah jatuh. Bersatu dan Perikatan Nasional sudah retak, sudah jatuh, sudah tidak boleh diselamatkan lagi. Ya. Awak tengok hari semalam ya, Wan Saiful telah membuat satu uh, pendedahan sambil memberi amaran. So dia telah dihadapkan kepada lembaga disiplin oleh Kem Muhyiddin. Walaupun kita kata lembaga disiplin bersatu, tapi kepimpinan bersatu dikepung orang-orang Muhyiddin yang kita sudah tahu hampir tiada sokongan dalam bersatu. Dari dari setakat yang saya maklum dari akar umbi dan majoriti bahagian dia tidak ada sokongan. Malah majoriti mahu Muhyiddin turun dan mereka tidak sehaluan dengan Muhyiddin, mereka tidak sehaluan dengan Faizal Azumu, mereka tidak sehaluan dengan Azmin. Kira kira Muhyiddin tak mau. Berpas juga tidak mau Muhyiddin. So, Wan Saiful ni sebenarnya daripada kumpulan majoriti. Majoriti ni dia sokong Hamzah. Okay. So, ini kisah kumpulan kecil yang hampir tidak ada nyawa, tapi oleh kerana ada, dia, dia ada nyawa sebab jawatan tertinggi dalam parti, cuba hendak menghukum seorang dari kumpulan majoriti yang ada pengaruh besar, iaitu Wan Saiful. Gara-gara Wan Saiful telah menjadi penggerak kepada satu akuan bersumpah yang mahu Muhyiddin berundur untuk beri laluan kepada Hamzah. Yang telah ditandatangani oleh jumlah besar pemimpin bahagian. Jumlah besar. Ya. Sebenarnya lebih 120. Bukan 120. Lebih 120 telah ditandatangani. So, kumpulan kecil ni, dia nak hukum walaupun dia tidak ada sokongan majoriti, walaupun dia dikecam, di, uh, tidak disukai oleh majoriti, tapi dia nak hukum wakil utama, salah seorang wakil kumpulan majoriti itu. Apa maksudnya? Dia dah terdesak. Lagi satu, kalau awak nak karamkan saya, baik kita karam sekali. Itu sahaja yang saya boleh fikirkan adalah motif Ken Muhyiddin. Ya? Dia bukannya mementingkan parti, dia mementingkan jawatan. Itu apa yang saya baca. So kalau awak nak karamkan saya, baik kita semua karam sekali. Ya. So depa cuba ambil tindakan terhadap bersatu, saya dah by uh, Saiful saya dah beritahu. Tak payah nak ambil tindakan sekadar menyiasat dia pun bersatu akan retak. So once Saiful telah dedahkan perihal ber hubungan renggang dia dengan Azmin dan sebenarnya bukan hanya dia dengan Azmin, ramai dalam bersatu dengan Azmin. Dia perenggang dengan Azmin, dia perenggang dengan Tun Faisal. Lima watak-watak ni dia yang yang merupakan orang-orang Muhyiddin tidak disukai dalam bersatu. Wan Faizal mendedah Wan Saiful mendedahkan uh, tindak tanduk uh, di dalam parti oleh pihak-pihak ni yang seolah-olah cuba kontrol siapa boleh bertanding, siapa tidak boleh bertanding, ya. Yang yang seolah-olah menindas. Okey, Wan Saiful yang kata bukan saya yang kata. Tapi saya dah lama dengar. Dan pendedahan Wan Saiful membuktikan apa yang saya beritahu Korang untuk sekian lama. Jadi ada siapa lagi nak kata regi tipu. Dan pernah saya sebut dulu Jaga-jaga, saya pernah sebut dulu Lama dulu, jaga-jaga dalam bersatu ni ada musuh dalam selimut. Bukan saja bersatu, perikatan nasional ada musuh dalam selimut. Dan musuh dalam selimut ni bukan seorang je. Dia tengah berunding dengan pihak-pihak yang dia sendiri serang. Saya kata jaga-jaga. Saya cakap, saya juga kata jangan fikir dia orang ni semua bersih sangat. Semalam Wan Saiful mendedahkan Jangan tekan saya Nanti keluar Cerita Babak ada pemimpin Dari persatu Yang sedang berunding sesuatu dengan oh, Parti lawan iaitu Barangkali parti dan kerajaan lah. Dan juga perihal Ada orang itu terima berjuta-juta Zaman ha, Saiful tidak dedahkan lebih Tapi dia kata jangan sampai Jangan tekan saya sampai saya lepas Nah, saya tidak pernah dedah ada berjuta-juta ke apa. Tapi saya pernah beritahu. Jangan sangka semuanya bersih, ya. Bahawa mereka hanya mangsa keadaan, mangsa penindasan oleh kerajaan, mangsa penindasan uh, politik oleh uh, uh, pakatan harapan dan barisan nasional. Saya pernah kata, sangkaan awak salah. Har Sekarang siapa nak kata saya tipu? Ini bukan saya yang beritahu. Ini adalah salah seorang pemimpin yang mewakili majoriti dalam Perikatan Nasional. Kira me mewakili hampir semua dalam PAS dan majoriti dalam Bersatu yang anti-Mohidin. Ini dia pula beritahu. Jadi ada siapa lagi nak kata Regi menipu? Satu-satu yang saya cerita jadi benar ya. So bila Wan Saiful boleh cerita macam ni, ini bukannya tanda ada keretakan ini bukannya kata-kata yang diluahkan bila ada keseran ketidaksefahaman ini adalah kata-kata yang dilafazkan dalam satu parti atau kumpulan yang dah runtuh jadi watak macam Wan Saiful dan sebagainya bila mereka go all out mereka tahu perikatan ni tidak boleh maju atau menang dalam PRU 16 kira kalau gaduh sekarang lebih baik buat sekarang lebih baik buka semua biar semua orang nampak ha biar pentaksub pas biar pentaksub perikatan semua nampak bahawa rupa-rupanya dia orang ni tak bersih dia orang ni bergelut untuk kuasa dan kedudukan dia orang ni lebih teruk daripada pemimpin-pemimpin Barisan Nasional atau Pakatan Harapan biar semua orang nampak Sekurang-kurangnya ada harapan untuk ha, lepas mungkin mungkin perikatan runtuh kemudian ada gandingan baru. Ha, mungkin tim Hamzah dengan saya semua keluar bersatu ke apa kemudian ada pakatan baru. Sekurang-kurangnya ada akan menjelma satu pakatan baru yang mungkin akan ada peluang walaupun tak menang pilihan raya tapi boleh mula membina kembali keyakinan Daripada berpura-pura Dan biar Muhyiddin mengemudi Memang dah takkan menang pun Memang dah makin mundur pun perikatan Jadi lebih baik buat sekarang Tak ada beza kalau awak tunggu Awak takkan menang PRU 16 Tak mungkin awak kekalkan kerusi yang sedia ada pada PRU 16 DIPA tahu DIPA tahu Jadi saya kira DIPA bertindak sekarang mereka mula bercerita sekarang Sebab mereka hendak lakukan pembersihan sekarang Mereka hendak melakukan Memuktamadkan Siapa yang harus memimpin sekarang ya? Ataupun mereka akan buat keputusan lain Mungkin keluar parti ya? Mungkin runtuhkan bersatu Saya fikir itu yang sedang berlaku Sama ada Muhyiddin berundur Atau mereka akan pulaukan Muhyiddin mungkin. Ya, itu yang saya fikir sedang berlaku. Ya. Kemudian selepas itu, mereka akan buatlah jajaran masing-masing dengan pas uh, dan sebagainya. Ya. Jadi biar buka sekarang. Ya. Kita tak mau nanti PRU 16, Muhyiddin masih mengemudi, semua tak ada semangat parti berpecah berlaku pergeseran sana sini tidak ada hala tuju yang jelas tidak ada strategi yang jelas kemudian hilang banyak kerusi kemudian pihak lain kita nak berbincang dengan pihak lain untuk kerjasama mereka tak mau sebab Muhyiddin, sebab Hadi mereka tak mau. so lebih baik kita lakukan sesuatu sekarang itu saya fikir sedang berlaku namun sudah terlambat sebab dia orang ni semua telah buang banyak masa bukan untuk jadi pembangkang untuk semak dan imbang. Telah buang banyak masa untuk memberi harapan palsu kepada penyokong dan pentaksub mereka. Kononnya kerajaan dah tak lama lagi nak tumbang dan mereka bertumpu kepada itu dan keseluruhan perikatan khususnya PAS telah melakukan banyak putar belik jahat isu ura, isu kampung Sungai Baru, isu uh, Duta Tuhan Hanayo, isu bendera, banyak lagi lah. Putar belit jahat, ada yang bersempadankan perkauman, ada beberapa kes fitnah, ya, tak, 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 kalah kes ataupun perlu minta maaf pun ada. Kerana apa jua yang boleh dipolitikkan untuk menyemai kebencian terhadap kerajaan, mereka politikkan. Kecil ke, besar ke, tersasar tang mana pun Mereka politikkan totally nama parti Islam tapi tersasar jauh daripada perjuangan Islam itu yang telah dilakukan bukannya untuk memberi cadangan penambahbaikan untuk memberi cadangan uh, pemulihan ya dan bila kerajaan buat betul dia kata betul bila silap dia buat silap betul tak hanya untuk menyemai kebencian kerana mereka hendak bertumpu dan atas pengakuan mereka sendiri untuk tumbangkan kerajaan dan apabila sekarang mereka sudah tahu ianya gagal sekarang mereka cemas dan kini baru terfikir kita perlu lakukan penjenamaan semula tapi nampaknya halangan adalah Azmin Muhyiddin seolah-olah nak naikkan Azmin sebagai Perdana Menteri kalau bukan saya, bagi Azmin ya. Penghalangnya adalah Azmin, Tun Faisal, Faisal Asumu dan Muhyiddin Kumpulan ini Dan apabila nampak tidak boleh nak lakukan percaturan yang sepatutnya Yang dikendaki oleh majoriti Maka mereka main lepas secara terbuka Biar semua orang nampak Maknanya dah runtuh Perikatan Nasional Cuma nak tunggu Adakah mereka kekal akan cuba Uh, teruskan perikatan nasional atau mereka akan berpijak di bumi nyata dan sedar bahawa perikatan nasional sepatutnya dah bubar dan pihak-pihak dalam bersatu ni kena buat keputusan kalau awak fikir Muhyiddin tak patut jadi presiden buat EGM ha? kalau awak dah, dah sampai tahap ni tak takut lagi maka tak takutlah Muhyiddin nak pecat ke tak pecat uh, whatever Muhyiddin memang nampak seolah-olah Kem Muhyiddin ni sedang menghancurkan bersatu Jadi teruskanlah buat EGM Kalau berjaya lakukan EGM Mungkin menerusi EGM boleh undurkan Muhyiddin So sesuatu akan berlaku Tetapi yang pasti Perikatan dah hancur Dan PRU16 jika hujung tahun ini Atau tahun depan Sebelum pertengahan tahun depan Or whatever lah Dia akan kena teruk Okay. Now. betak sup, betak sup. Nak cakap apa lagi? Inilah orang yang awak dewa-dewakan. Bila orang macam saya beri kritikan membina. Beri, dah dua tahun lepas. Saya kritik kerajaan kalau tak betul. Tapi kalau kerajaan buat betul, saya cakap betul. Tapi saya juga kritik secara halus, secara baik. Perikatan Nasional, mereka tak boleh terima. Awak tidak boleh kritik pemimpin mereka khususnya PAS. Pentaksud mereka ni bukan sekadar menyokong padu. Mereka mendewa-dewakan pemimpin mereka. Mereka tak mau dengar benda lain. Hari ini awak nak dengar tak dengar benda dah terbuka. Awak nak kata lagi regi tipu. Oh tak ada. Mereka hantar lagi laskar cyber nak serang. Jangan buat benda bodoh. Sebab pembaca yang majoriti pengundi ni 39 tahun ke bawah pada PRU 16 depa ni boleh dia, dia, boleh nampak bila dia nampak komen-komen awak di ruang komen depa tahu ini laskar cyber dan depa akan fikir kenapa parti ni sampai walaupun mungkin bukan parti yang hantar laskar cyber tapi persepsinya akan timbul parti hantar laskar cyber serang dia ni buat apa punya bodoh Memang teruk. Mereka bukan nak berubah. Mereka bukan nak dengar teguran. Mereka nak serang lagi. Serang lagi untuk main persepsi di media sosial. Sebenarnya, serangan-serangan di media sosial ni hanya memburukkan dan membantu menjatuhkan perikatan nasional. Yang awak pentaksub semua serang di ruang komen Ia hanya akan membantu mempercepatkan kejatuhan perikatan nasional Awak tengok Awaklah yang dominasi ruang komen media sosial tetapi kesudahannya apa? Dalam 3 PRK yang lepas, awaklah perikatan dah hilang sedikit sebanyak sokongan mereka. Berkurang, beralih ke UMNO. Orang meluat. Ya. Bukti depan mata, benda berlaku depan mata. Itu pun bila saya komen, ah, mereka akan hantar laskar cyber. Oh, Regi nak jadi batu api. Regi sebenarnya nak apa? Regi dah makan dedak. Apa lagi komen? Ya? Ah, Regi... Dah dah, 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 dah dibeli oleh Anwar Ha, regi macam ni Regi macam tu wow, Teruk Teruk depan hantar laskar Majoriti yang komen di media sosial ni Saya dah beritahu Lazimnya tak sampai pun 1% Pengundi Majoriti Yang berfikiran waras Mereka takkan komen Sebab mereka nampak macam tai kan ruang komen Mereka takkan komen Awak fikir awak melakukan perjuangan yang membantu perikatan. Awak sebenarnya membantu menghancurkan perikatan. Sebab itu, awak tidak disekat untuk komen oleh pihak-pihak tertentu. Sebab awak sedang sebenarnya membantu pihak kerajaan untuk menyedarkan rakyat. Inilah perangai penyokong pembangkang. Dia tak boleh terima hakikat Benda berlaku depan mata Saya komen Oh ini tak baik Oh Reggie nak jadi batu api Batu api apa? Saya duduk komen benda yang Wan Saiful cakap Benda berlaku Itu tidak baik Oh tak ada Oh mengapa Reggie tak komen pasal Tiong King Sing yang isu Arab Eh isu Arab, isu Arab Saya hanya akan komen Isu Tiong, Tiong ni Sekiranya Orang buat tak tahu kerajaan tidak uh, buat seolah-olah dia tidak melakukan kesalahan, baru saya komen. Ini Anwar pun dah tegur dia. Jadi bila benda tu tak perlu komen, saya tak komen. Oh, Reggie tak komen tu. Reggie ni dah jadi uh, madanon. Uh, you, awak tengok perangai pentaksud pembangkang ni, dia tidak boleh terima kritikan. Dan sekalipun benda berlaku depan mata, benda buruk berlaku depan mata, Uh, kepincangan pemimpin mereka berlaku depan mata. Wan uh, Saiful membuat pendedahan yang nam, memang jelas adalah bukti keruntuhan pakatan harapan, uh, perikatan nasional ataupun tanda-tanda ker, ke, keruntuhan atau bermulanya keruntuhan dan, dan pergaduhan. Semua yang boleh nampak depan mata tapi awak saya saya atau orang lain tak boleh sentuh, tak boleh sebut. Sebab mereka ni semua barangkali mereka fikir pemimpin tu semua dewa-dewa. Ha, kalau dewa-dewa gaduh tak apa, kita tak boleh komen. Itu tahap kroniknya pentaksub. Dan mereka tak sedar kumpulan mereka makin mengecil sebab majoriti pengundi makin sedar. Atau akan sedar. Ya? Ha. Ha. So, saya fikir perikatan dah sampai penghujung jalan lah. Bukan orang lain bunuh dia. Bukan kerajaan yang bunuh dia. Dia yang bunuh diri dia sendiri. Ya? Dan dalam PAS, saya tahu ramai juga tidak mahu Hadi Awang dan tidak mahu Tuan Ibrahim. Dan malah lagi berkumpulan kat situ. Saya tahu. Okay? So, tutup kedai lah. Dan saya tahu ada perbincangan Pihak-pihak tertentu dalam PAS dengan pihak-pihak tertentu dalam AMNO dan benda ni sudah berlaku sekian lama. Dan PAS memang berniat nak masuk kerajaan. Saya sokong. PAS berdamping dengan AMNO, PAS masuk kerajaan, saya sokong. Daripada PAS duduk luar kerajaan berputar belik jahat memfitnah, memainkan isu perkauman, lebih baik duduk dalam jangan kumpul dosa. Itu sahaja nasihat saya buat PAS. PAS dengan sendirinya perikatan, tidak ada harapan, tidak akan dapat sokongan dari saya dan sokongan dia saya percaya makin merosot. Ya. So sehingga kita berjumpa di lain masa, assalamualaikum, salam sejahtera, salam kuasa ketiga.